kehadiran Liridon Krasniqi ke Games Board Terengganu dapat perhatian penyokong. Terengganu FC bakal menambah kekuatan di bahagian tengah apabila kehadiran Liridon Krasniqi ke dalam skuad sang penyu musim ini. Ianya mula menjadi tular selepas Liridon sah tidak lagi bersama Hong Kong United dalam saingan Thai League 1 tahun ini dan mula dikaitkan bersama beberapa pasukan di Malaysia. Umum diketahui Liridon merupakan pemain naturalisasi negara dan beliau sah untuk didaftarkan selaku pemain tempatan dengan mana-mana pasukan di Malaysia. Terkini, kelibat pemain tersebut telah dirakam oleh individu tidak diketahui menerusi media sosial yang ketika ini bersama-sama Camp Terengganu di Thailand. Ianya merupakan suatu khabar positif sebenarnya buat Terengganu selepas mereka kehilangan tonggak kreatif di posisi tengah musim lalu iaitu Manuel Ott yang menyertai Kedah. Kualiti dimiliki Liridon jelas tidak boleh dipertikaikan lagi kerana semua pun tahu beliau mempunyai skill individu yang tinggi serta kreativiti mencipta serangan buat pasukan. Jika Liridon sah menyertai Terengganu, pastinya ia menjadi sesuatu yang menarik untuk diperkatakan tentang prestasinya mampu untuk kembali bangkit atau tidak. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.